Mari kita lihat firman Tuhan dalam buku Kolose, bab 1 ayat 16. Karena di dalam dialah telah diciptakan segala sesuatu, yang ada di sorga dan yang ada di bumi, yang kelihatan dan yang tidak kelihatan, baik singgasana, maupun kerajaan, baik pemerintah, maupun penguasa, segala sesuatu diciptakan oleh dia dan untuk dia. Ia ada terlebih dahulu dari segala sesuatu, dan segala sesuatu ada di dalam dia. Kita harus faham bahawa bukan sahaja aspek yang kelihatan diciptakan oleh Tuhan, tetapi juga perkara yang tidak kelihatan. Orang sering memikirkan penciptaan dari segi aspek yang dapat dikesan ini kerana mereka cenderung hanya fokus pada apa yang dapat dilihat dengan mata kasar. Oleh itu, mereka mengabaikan dunia yang tidak kelihatan. Akibatnya, mereka tidak bersedia untuk kerajaan syurga. Sebaliknya, mereka meluangkan masa dan usaha untuk kehidupan yang memuaskan di bumi ini. Ini ialah sesuatu yang dapat kita perhatikan pada orang di sekeliling kita dengan mudah. Namun, yang kelihatan tidak dapat wujud tanpa yang tidak kelihatan. Mungkin agak sukar, tetapi para nabi berkata, roh ialah intipati kehidupan kita, sedangkan badan hanyalah pakaian yang kita kenakan. Anda menyedari hal ini dengan mendalam, bukan? Oleh itu, melalui buku Yesaya Bab 41, kita harus menyaksikan kerja penyelamatan yang berlaku di dunia yang kelihatan dan dunia yang tidak kelihatan dan juga bagaimana Tuhan membantu kita Mari kita lihat buku Yesaya bab 41 ayat 8 tetapi engkau, hai Israel hambaku, hai Yakub yang telah kupilih, keturunan Abraham yang kukasihi. Engkau yang telah kuambil dari ujung-ujung bumi dan yang telah kupanggil dari penjuru-penjurunya, aku berkata kepadamu, engkau hambaku, aku telah memilih engkau dan tidak menolak engkau. Janganlah takut, sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang sebab aku ini Tuhanmu aku akan meneguhkan bahkan akan melakukan apa menolong engkau Tuhan yang berkata aku akan menolong engkau tidak pernah mengingkari janjinya Tuhan menciptakan dunia yang kelihatan dan dunia yang tidak kelihatan dan berkata aku akan selalu menolong kamu namun orang sering gagal berfikir sama ada mereka telah mencapai keadaan sekarang dengan bantuannya atau melalui usaha mereka sendiri mereka mengutamakan usaha sendiri daripada kesyukuran melupakan bantuan Tuhan dan mementingkan diri sendiri dalam kehidupan iman kita harus memahami bahawa penginjilan bergantung pada tangan Tuhan Kerja penginjilan boleh sangat berbeza bergantung pada rahmat Tuhan terhadap anak-anaknya di dunia yang tidak kelihatan.